Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berada pula pada Iqra 1, muka surat 13. Lihat pada nota di atas ini. Dengar saya baca. So. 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 Huruf ini berbunyi tebal. Sekali lagi. So. Lihat pada baris yang pertama. So. A. Sha. So. Sha. Za. Sa. Ra. So. Pada kedua. So. Tha. Dha. Da. Sa. So. Sha. Ra. Ta. Lihat pada baris yang ketiga. Sa. Kha. So. Ha. So. Da. Dha. Za. So. Pada keempat. Ha. Dha. Ra. Sha. Ba. So. Sa. Ja. Za. Baris kelima. So. Da. Kha. So. Ja. Dha. Sha. Ra. Za. Baris keenam. Tha. Kha. So. A. Ba. Ta. Tha. Ja. Ha. Kha. Da. Dha. Ra. Za. Sa. Sha. So. So. Sekian saja Iqra 1 muka surat 13. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.